I do. Would you? Did you? So, developing practice. Sebab kita dah tahu apa yang kita nak tulis. Kita dah tahu apa yang kita nak tulis. Maksudnya. Good. Ah, tetap lah. Abstract online juga. Tengok lebih dari satu lah, tiga. Coherence. Coherent. Coherent.
Tak, okey ke. Meningkas. Sampai. Kalau M, apa yang nak dicapai? Kalau ya, kalau objektif, cara untuk mencapai apa yang M tadi tuh? Ya, cara dia. Ya. And dia nak buat I yeah.
develop. Objective using IoT dengan design dulu. Ya. Lain dengan listing. Boleh. Mudahkan pengguna. Oh, M. Mungkin M. M kot saya. M. Ya. Yeah. Betul. Sama dengan AM fokus. Tak mula, tak mula. Baik, finding belum.
Tak ada. Tak ada. Dari Record video. Saya boleh report lah. Saya ada. Setiap hari Jumaat buat meeting. Betul. Saya belum tunjuk dengan se lagi kan. Saya kalau guna buku log okey tak ada. Kalau pakai buku log ataupun macam macam online document ke? Buku log pun okey, video pun okey. Through Telegram lah kot. Kalau saya buat.
Benar ke? Tak pernah pakai se. Sim. Bagi dek share beling. Ada dah tulis get share beling. Bawah tu bawah sekali kan tengah bawah kanan. Ego. Dia request tadi. Dia suruh minta request. Request access tadi.
Saya request juga so tak dapat. Dah try tapi tak ada ni sih. Tak nampak sah. Nampak.
Boleh saya kalau tak semalam pun. Sedang cuba selesai. Ya, bulan ini sih.